COVID-19 ini. Okey, selain daripada peperangan melawan COVID-19, ada satu lagi perkara yang abstrak yang tidak dapat dilihat yang perlu kita lawan iaitu rasuah. Jadi, uh, tahukah anda sebenarnya hari ini, 4 Mac merupakan uh, sambutan ulang tahun ke-17 bagi Institut Integriti Malaysia atau IIM. Jadi, kami ingin berkongsi kepada anda bagaimana sebenarnya IIM ini uh, turut memainkan peranan untuk membanteras kegiatan rasuah ini. Jadi, kami bawakan soalan tetamu di studio. Saya berkenalkan lebih dahulu iaitu Puan Nur Afiza Saim selaku ketua Pegawai eksekutif Institute Integrity Malaysia IIM. Apa khabar selamat pagi. Baik, apa khabar baik. Selamat pagi dan saya mengucapkan terima kasihlah kerana hmm. menjemput saya pada pagi ini ke hmm. studio untuk berbincang sedikit pasal rasuah ni. Hmm. <laughs> Topik yang begitu besar ya. tapi kita mulakan dengan sambutan yang telah pun uh, di uh, sebut oleh Shu tadi. Um, apakah tema sambutan pada tahun ini? Um, kami telah memilih satu tema yang saya rasa yang agak serius lah, hmm. iaitu membenteras rasuah melalui pengurusan yang sistematik. Uh, dan kami rasa uh, tema ini ialah satu tema yang sesuai uh, untuk tahun ini memandangkan kita, macam Terence cakap tadilah, kita sedang menghadapi satu krisis. Uh, bukan sahaja krisis COVID-19, kita juga menghadapi satu krisis uh, rasuah hmm. uh, pada ketika inilah. Hmm. Dan dia juga uh, mengakibatkan ada some effect to our economy. Yeah. Um, yeah. Persepsi masyarakat antarabangsa. Ya, yeah. Ya jadi, mm -hmm. itu adalah sesuatu yang kita akan bincangkan mm -hmm. sedikit sebentar lagi tapi sebelum itu IIM sendiri telah menerima pensijilan MSISO 37001 mm. apakah maksud di sebalik pensijilan ini Puan? Ya sebenarnya bila kita bercakap pasal pengurusan yang sistematik ya kita kena menguruskan ya kita punya organisasi dengan cara yang sistematik mm -hmm. yang profesional mm -hmm. jadi Uh, bagaimana kita nak menguruskan itu kita kenalah berdasarkan kita mengikut certain standard uh -huh. jadi um, uh, ISO 37001 ini sebenarnya adalah satu standard antarabangsa uh -huh. yang kita uh, rujuk uh, in order to develop Uh, sistem pengurusan anti rasuah hmm. di organisasi. Mhm. AIM uh, lah. Hmm. Jadi selepas kita dah uh, bangunkan sistem tu, kita uh, melaksanakan sistem tu every day kita laksanakan, uh, kita panggil auditor daripada luar. Ah uh, in this case kita panggil SIRIM QS International Sdn Bhd, hmm. iaitu sebuah badan ah uh, pensijilan antarabangsa sebenarnya walaupun hmm. dia lokal, hmm. dia uh, dikenali atau uh, reputation dia ialah antarabangsa. Jadi kita panggil dia orang audit kita dan akhirnya kita mendapat pensijilan. Hmm. Jadi inilah satu pensijilan bukan pensijilan yang biasa-biasa, adalah -biasa, hmm. satu pensijilan di peringkat antarabangsa. Our certificate is recognized worldwide sebenarnya hmm. dalam aspek uh, pengurusan anti rasuah. Hmm. Hmm. Um, selain daripada IIM Puan juga boleh kongsikan sekiranya terdapat mana-mana agensi lain di luar sana yang juga turut uh, memperoleh pensijilan ABMS ni. Ya, yeah. yeah, ada um, um, walaupun sedikit kalau dibandingkan dengan jumlah organisasi yang ada di Malaysia lah daripada uh, sektor awam dan sektor swasta ya ber, beribu-ribu uh, yang saya tahu setakat ini lebih kurang 90 organisasi sudah disijil mendapat pensijilan maknanya dia dah membangunkan dan dia dah uh, melaksanakan sistem ini mm -hmm. uh, dan di seluruh dunia kalau tak silap saya lah mungkin ni data yang tidak uh, beri apa nak kata up to date uh, tak silap saya pada tahun 2019, lebih kurang seribu organisasi hmm. di seluruh negara mendapat pensijilan ISO 37001 ini. Hmm. Dan merujuk kepada agensi-agensi um, kerajaan pula, hmm. adakah pensijilan yang sama perlu uh, diterapkan ke dalam semua sistem agensi supaya uh, keadaan uh, rasuah dalam negara ini, persepsi rasuah dalam negara kita ini akan lebih terurus. Betul. Saya sangat setuju. Dan um, di IIM, kami memang sebagai satu badan uh, untuk membangunkan kapasiti sektor awam dan sektor swasta uh, dalam aspek integriti, governance dan juga anti rasuah. Kami memang sangat-sangatlah a uh, recommend untuk sistem ni diamalkan di semua jabatan-jabatan uh, kerajaan, kementerian dan juga di sektor uh, apa swasta. Kerana kami percaya dengan adanya sistem yang a uh, apa pengurusannya sistematik dan profesional ini, kita dia nya dapat membantu kita menaikkan kita punya CPI, hmm. Corruption Perception Index. Hmm, hmm, hmm. Uh, kerana sistem ni uh, dia punya uh, kelebihannya ialah satu dia dapat mem, uh, orang kata apa dia dapat membina satu budaya uh, anti rasuah di dalam organisasi itu okey uh, tak payahlah kita nak berceramah hari-hari kerana kalau kita ceramah pun hari-hari pun dia tak jadi apa hmm. jadi dulu kita pernah buat ceramah dan awareness semua so sekarang kita menggunakan cara pengurusan di mana uh, organisasi itu kena ada SOP hmm. Uh, SOP dan uh, top management governing body sampai ke governing body uh, board of directors pun ada dia punya tanggungjawab untuk memantau dan juga untuk apa nama um, to review the system mm -hmm. jadi at all angles in the organisation... Kita ada all this in place, mm -hmm. ada pengurusan yang sistematik dan satu tadi saya kata culture. Keduanya ialah berkaitan dengan dia prevent mm. Aa, sebelum rasuah itu berlaku. Sistem ni boleh prevent it from happening. Maknanya dia dia tak akan membuka ruang dan peluang untuk uh, kaki tangan ataupun kita punya business associates, rakan niaga pun hmm. tak boleh. Hmm. Sebab rakan niaga is part of the system juga. Hmm. Uh, jadi keunikan sistem dia memang very comprehensive. Hmm. Ketiganya sekiranya ada rasuah, sistem ni dia boleh detect very fast. Uh, jadi kalau kita tengok uh, baru baru-baru lah kan a uh, JPJ JPJ dia sudah uh, tapi bukan semua skop lah, bukan hmm. semua JPJ lagi. So dia sudah ada uh, apa ni sistem mengamalkan sistem ni dan kita nampak banyak tangkapan dibuat, hmm. yeah, banyak tangkapan pegawai pegawai JPJ. Di. Jadi kita rasa macam negatif lah hmm. towards it. Hmm. Sebenarnya that's good hmm. to me is positive, meaning that the system is working. Dia dapat orang kata apa, pedietek kalau ada rasuah. Mm hmm. Macam itulah sistem dia. Dia very comprehensive. Jadi dia standard that kita guna. Ini dia kuat tebal. Mm -hmm. Jadi kita kena fahamkan macam mana kalau kita nak implement we have to understand how the system works. Dan insya-Allah kalau kita uh, apa melaksanakan sistem ni, uh, kadar rasuah tu boleh diturunkan. Mm -hmm. Sebab selalu kita bercakap dan bercakap. Kali ni we do it. Let's do it. Mm -hmm. Mm -hmm. Bagaimana sebenarnya tahap keberkesanan sistem ialah bila kita bercakap bergedang rasuah ini, dia ada pelbagai jenis ada yang Betul terbuka ada yang tertutup di bawah meja dan sebagainya jadi ialah uh, sistem ni mungkin tidak tidak boleh digunakan pakai untuk semua bentuk rasuah jadi bagaimana di uh -huh. setakat ini kalau boleh berkongsikan okey uh, kalau saya boleh kongsikan dari pengalaman kami lah eh implement the system satu bila kita implement the system tu um, kita punya rakan niaga ataupun kita customer lebih confident dengan kita. Malahan uh, di sini saya ingin share juga lah uh, dalam keadaan COVID-19 ni uh, di mana uh, banyak organisasi yang terpaksa uh, kata lay off dia dia employees ya. Kami mengambil lebih ramai employees <laughs> di, di, waktu COVID-19 ni sebab um, bila dia tahu kita dah ada sistem ni dia lebih yakin dia lebih hmm. percaya. Jadi dia memanggil dia orang memanggil kita untuk membantu mereka sebab kita badan uh, pembangunan kapasiti jadi kita akan consult them. Hmm. Uh, we give our service, we we help them. Uh, we we teach and kita bagi latihan consultation ah uh, macam mana nak membangunkan sistem ni hmm. sampailah mereka mendapat persijilan jadi persijilan tu kita serahkanlah kepada bata, uh, badan persijilanlah hmm. untuk membuat audit dan sebagainya hmm. tapi itulah harapan kami bila sekiranya semua organisasi especially ya kalau uh, badan kerajaan dan kementerian ada sistem ni Uh, kita punya CPI index insya-Allah boleh naik pada tahun hadapan okay. <laughs> sebab CPI is about uh, public sector. Ha. Uh, uh. Naik uh, puan uh, merujuk kepada angka yang lebih kecil lah. Mm. Uh, kerana pada uh, tahun ini kita berada di angka yang mungkin uh, lebih uh, besar sebenarnya mm -mm. 57 berbanding mm -mm. 51 uh, mm. pada indeks yang sebelum ini. Jadi mengapa berlaku persepsi yang uh, uh, negatif pada Malaysia melihat kepada indeks persepsi rasuah ini. Uh, bagi saya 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 seorang yang positif, hmm. okay? Uh, kalau kita naik atau turun itu it's not a big issue. Hmm. Yang pentingnya kita kena kaji kenapa kita turun. Hmm. Sebab pada tahun 2019 uh, CPI kita naik 10 anak tangga, hmm. tapi tahun 2020 dia turun balik 6 anak tangga. Hmm. Jadi kita jangan pertikaikan betul ke CPI indeks ni. Sekarang ni kita tengok di mana yang kita boleh perbaiki dan bagi saya kita tahu masih ada banyak terdapat ruang-ruang uh, uh, yang kita boleh perbaiki. Jadi um, kita kena kalau boleh setiap ketua-ketua jabatan ataupun CEOs kena ensure that organisasi dia tu uh, meng apa nama melaksanakan sistem pengurusan yang sistematik yang profesional, sistem pengurusan anti rasuah yang terbaik mm -hmm. supaya kita confident tidak ada seorang pun akan tangan kita yang mengambil rasuah. Mm. Sebagai CEO saya adalah uh, accountable. Mm. To ensure kalau ada 100 orang satu-soranglah 100 uh, mempunyai integriti yang tinggi dan juga bebas daripada rasuah. Jadi sekiranya mm -hmm. setiap CEO, setiap ketua jabatan, ketua kementerian pastikan itu insya-Allah kita boleh jadi macam Denmark ataupun Finland ataupun New Zealand. Tidak orang kata tidak mustahil mm -hmm. sebenarnya. Mm -hmm. It's not something rocket science. Uh, mm. Kalau kita melihat kepada kes-kes mahkamah yang sedia ada rasuah itu berlaku di peringkat yang tertinggi. Uh, jadi adakah sistem ni boleh uh, dipanjangkan dan uh, di uh, disarankan mm. kepada ada institusi-institusi kerajaan dan juga kementerian di peringkat yang tertinggi. Ya sebenarnya. malahan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita juga telah menyarankan yang Uh, walaupun kita ada satu pelan uh, anti-rasuah nasional yang dikeluarkan, yang dibangunkan pada tahun 2019 awal tahun 2019 semasa uh, pada ketika itu Yang Mbak Berhormat uh, Tun Mahathir menjadi Perdana Menteri um, uh, Perdana Menteri sekarang kata kita perlu teruskan hmm. kita perlu teruskan this is the national anti corruption plan hmm. dan dalam ni ada uh, 115 inisiatif dan salah satu inisiatif di dalam uh, pelan ini ialah ABMS anti bribery management system sistem yang saya cakap tadi itulah hmm. yang kami telah pensijilkan jadi dalam sini ada uh, tertulis di mana semua badan kerajaan perlu implement Uh, ABMS ni. Mm ha. -hmm. Ah. Kita doakan yang terbaik agar sistem ini uh, yang boleh dilaksanakan dengan jayanya. Terima kasih kepada puan Nur Afiza Sa'im uh, bisa melu kami hari ini untuk berkongsi berkenaan topik membantras rasuah melalui pengurusan yang sistematik. Baik, seterusnya kita